Okay, assalamualaikum. Saya Ahmad Izzuddin daripada Batu Pahat, Johor. Assalamualaikum. Nama saya Ahmad Izzuddin bin Muhammad Yusof. Saya daripada Batu Pahat, Johor. Saya dalam perjalanan ke Kuala Lumpur semata-mata untuk menikmati Burger Abang Ben di Ampang. Jadi kepada Abang Ben, diharap bersedia untuk menerima kehadiran saya dan masak burger sedap-sedap. I walk a lonely road, the only one that I have ever known. Don't know where it goes, but it's only me and I walk alone. I walk this empty street on the boulevard of broken dreams, where the city sleeps and I'm the only one. Buatlah.
Hari ni kita akan cari burger bakar bumbun di dalam internet. Cuba Google burger bakar bumbun. Okay, kalau kita tengok kita dah dapat jumpa banyak review-review. Kita cuba sedap, mesti haram-haram like kan. Oh, dia cari dia cari. Man, I was a girl. So, jadi siapa yang duduk dekat area Ampang ataupun dekat dengan KL, bolehlah pergi ke burger bakar bumbun dekat dagang Ebenau. Nanti saya akan tunjuk alamannya. Itu ni dia punya laman web burger bakar bumbun. Tengok bagusnya bumbun ni, dia buat charity kebajikan. Kita tengok the location dia dekat Ampang, Dagang Avenue Food Court, Taman Dagang. Ini nombor telefon pada siapa yang nak reserve, boleh contact nombor ni.